الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يا رب نستعين الصراط المستقيم صراط الله كلما طغي الحمد والثناء لله عز وجل والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه واستنا بسنته إلى يوم لقاء ربه اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت يا الله إن شئت تجعل الخزنة سهلا اللهم استر عوراتنا وآمين روعاتنا اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد واغشه اللهم بنورك كما غشيته سحابة التجليات فنظر إلى وجهك الكريم وبحقيقة الحقائق كلم مولاه العظيم الذي أعاذه من كل سوء اللهم فرج كربنا كما وعدت

pimpinan-pimpinan masyarakat Para tetamu Allah Pada pagi Di pagi Pagi dalam bulan Ramadhan Al-Mubarak Kita zahirkan rasa syukur Yang tidak terhingga ke hadrat Allah Azza wa Jal Diberi kurniaan limpahan Kenikmatan untuk duduk sebentar sehingga ke waktu syuruk dengan niat yang tikaf. Seusai kita mengerjakan salat subuh secara berjamaah. Pagi ini dalam waktu yang singkat ini saya nak mengajak di saya dan tuan-tuan semua untuk mendengar sedikit peringatan yang pernah diungkapkan oleh Imamuna Asy-Syafi'i rahimahullah taala. Imam Syafi'i ta Syafi satu hari pernah ditanya Kaifa asbahtah bagaimana tuan berpagi-pagi bagaimana kondisi tuan ketika tuan bangkit di waktu pagi kata imamuna asy-syafi'i asbahtu tatlubuni sama niatu asyiah aku bangun subuh aku berpagi-pagi dengan aku mengingatkan Lapan perkara pertama Allahu wa wifardi والنبي بسنته والزوجة بنفقاتها والعيال بقوتهم والنفس بشهواتها والدائن بدينه والشيطان بمعصيته wa malakul maut bi ruhi Imam Syafi'i berpagi-pagi ia dengan ia ingat akan lapan perkara Pertama Allah dan kefarduannya ke atas kita Kedua Nabi dan sunnahnya Ketiga Isteri dan nafakat keperluannya Keempat Keluarga dan pemakanannya kelima nafsu dan tuntutan keinginannya keenam hutang dan tuntutannya ketujuh syaitan dan dorongan maksiatnya kelapan malakul maut dan janji mencabut nyawanya. Walaupun ada riwayat lain menyebut wal hafazatu bima yantiqu lisani dan dua malaikat dengan apa yang ditutur oleh lisan ini. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah kita cuba mengoreksi akan pernyataan ini dan cuba kita aplikakan dalam hidup kita apa yang menjadi sesuatu yang difikirkan oleh imam kita pertama Allah dan apa yang dia fardukan kepada kita. Kefarduan kepada kita ada dua jenis. Imma fardu ain wa imma fardu kifayah. Fardu ain semua orang tahu cakupannya adalah pada diri ni tak boleh kita wakilkan kepada orang lain untuk melaksanakannya. Walau apa status kita sekalipun dan keupayaan kita bagaimana sekalipun. Oleh kerana kita terlalu kaya, kita menggantikan orang lain untuk melakukan solat untuk kita. Tak boleh. Melainkan orang itu solat ke atas kita. Haa itu mati boleh tapi kita wakilkan tidak boleh kerana sebarang kecuaian dalam kefarduan ini risikonya atas kita sebarang kelompangan sebarang lakuna atas perlakuannya liability atas kita sebab itu istimewanya seorang hamba Walaupun dia tidak punya apa Tetapi perhubungan perlaksanaan fardunya itu ala perlakuan yang baik dan diterima di sisi Allah Hamba itu diangkat melepasi seorang khalifah Atta Ibn Rabah contoh mantan hamba seorang khalifah sultan terpaksa queue untuk bertemu dengannya untuk berbicara dengannya sahaja terpaksa menunggu lama itu istimewanya bila sesuatu kefarduan Ima fardu ain dan fardu kifayah Diimplementasikan pada diri ini sebaik mungkin Dengan penjagaan yang amat rapi Lebih rapi daripada menjaga diri sendiri Sebab itu Imam Syafi'i menyebut Yang paling atas Apa yang difikirkan di awal pagi adalah Bagaimana Allah dengan kefarduan-kefarduannya yang diwajibkan ke atas hamba ini mesti difikirkan di awal pagi bagaimana pengatur caraannya bagaimana untuk melaksanakannya sebaik mungkin dan mendahulukannya dalam semua urusan hidup kadang kita malu kerana untuk menyempurnakan mesyuarat sahaja, kita terpaksa delay waktu sembahyang kita. Kerana untuk menunggu manusia sahaja dan mengadun manusia sahaja, kita terpaksa menangguhkan solat kita. Sekarang kita sendiri rasa malu pada diri ini. Sedangkan kepunyaan semua ini yang kita adunkan itu adalah milik Allah yang sayugianya. Kita mendahulukan Allah dalam semua urusan. Itu tuan nak sebut pada diri kita ini, kita mengoreksi secara bersama. Sejauh mana kelompangan dan kecuaian pengabaian kita terhadap urusan besar ini. Kata Imam Syafi'i, dia kata di awal pagi aku fikirkan Bagaimana Allah dan kefarduannya kepada manusia ini Di awal pagi kita sudah fikir macam mana kita nak melaksanakan Tuntutan puasa ini dengan tuntutan yang amat baik Mengikut spesifikasi Yang telah ditentukan oleh syarak. Bukan ditentukan oleh diri semua orang tahu setiap kali puasa Alis tasawuf pendekatan tasawuf letak tiga pembahagian Pertama puasa-puasa yang kita boleh sebut secara bahasa kampungnya Puasa berbudak Hanya sekadar tahan makan minum syahwat Ialah kita letakkannya di tepi, di pinggiran Kerana kita sudah tidak berwatak dengan watak itu Mudah-mudahan tidak. Tapi kita letakkan puasa itu di awal pagi macam mana nak letakkannya. Di standar puasa orang soleh. Yang ketiga mungkin tak dapat gapai kerana standarnya terlalu tinggi. Puasa para ambia, para orang-orang sal soleh, salafunas, orang-orang yang dikategorikan sebagai ranking tertinggi, ya betul. Tapi yang kedua itu Di awal pagi sudah kita fikirkan Macam mana nak mengawal diri ini Dengan kefarduan ini Sebab itu Yang pertama Allah wafartihi Allah dan kefarduannya ke atas manusia Tuntutan Allah yang Allah letakkan di atas pundak kita ini macam mana kita nak laksanakannya Yang kedua Kata Imamuna Syafi'i Wan Nabiyyu bi Dan Nabi serta sunnahnya itu Yang Nabi sebut tuntas dah tarak tu fikum amrain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di aku tinggalkan untuk kamu dua benda besar Allah nabi sebut jelas dah Selama mana kamu pegang pepak dia kamu takkan lan Selama-lamanya kamu tak akan sesat. Nabi sebut tuntas dah. Sebagai seorang muslim mukmin takkanlah keyakinan kita terhadap ungkapan ini ada belah bahagi, takkan ada. Selama-lamanya kamu takkan sesat. Berapa ramai orang celik mata Tapi buta hati Sedikit sangat yang buta hati Eh celik hati buta mata kamu tak akan sesat buat selama-lamanya Selama mana kamu pegang dua benda ini Kitab Allah Kitab Allah dan sunnah Nabi Mutakhir ini polemik tentang isu tarikat isu itu isu ini macam-macam polemik tuan-tuan untuk setakat ini serahkan urusan ini pada ahli ilmu barangkali kita tidak cukup alat untuk duduk masuk dalam kelompok perbincangan itu. Serahkan dulu pada mereka. Namun, kadar kita apa? Dengan ilmu kita, dengan alat yang kita ada, apa kita boleh buat? Kita cuba telusuri sunnah Nabi yang kita sendiri mampu buat dulu. dalam segi peribadatannya daripada segi akhlaknya daripada segi muamalat dengan Allah dengan manusianya telusuri yang itu dulu yang mampu kita buat yang tak mampu untuk kita perbahaskan kita serahkan kepada orangnya kerana manusia itu kadarnya mengikut kemampuan dia Tuan-tuan sudah menghabiskan sepertiga malam Bermula marangkali malam tadi Maksimum start Uruskan urusan itu dulu untuk diri Insya Allah Urusan lain orang lain boleh bantu Dengan kemampuan kadar ilmu dan Tenaga yang kita ada apa yang penting adalah Seseorang daripada kita ini Kita cuba fikirkan Apa sunnah Nabi di zaman fitnah ini yang kita boleh buat Yang kita boleh bantu untuk tegakkan Dan apa yang mampu untuk kita laksanakan Sebab itu Imam Muna Ash-Syafi'i letak dia kata aku fikirkan di awal pagi Yang kedua adalah Nabi dan sunnahnya itu Macam mana nak wujudkan kedekatan diri dengan Nabi Dengan melaksanakan sunnahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda ma nahaitukum anhu fajtanibu apa yang aku tegah kamu daripadanya cuba jauhkan wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum apa yang aku perintah kamu Eh, cuba buat mengikut kadar yang kamu mampu. Apa yang kita mampu ikut sunnah Nabi buat Ada orang hanya mampu tengok saja Tapi tak mampu buat Kerana barangkali sudah dicabut nekmat Kemampuannya untuk buat Di saat kita masih mampu Kudrat masih ada Keupayaan masih dimiliki Maka kita cuba buat dengan kadar yang kita mampu. Kadang kita rasa segan juga. Kita melihat di saat orang lain berlumba-lumba. Di akhir sepuluh yang terakhir ini. Di saat orang lain bergegas-gegas. Bertungkul lumus tetapi kita hanya menjadi juru pandang sahaja. Kadang-kadang kita rasa ya Allah malunya, lemahnya. Ada satu kata-kata ahli bijaksana. Dia kata apa? Jangan kamu ratapi pemergian Ramadan itu. Kerana Ramadan dia dengan izin Allah pasti akan datang lagi tapi kamu kena ratapi. Kedatangan Ramadan sedangkan kamu sudah pergi. Kamu ratapi Ramadan lalu orang kata sedihnya Ramadan dah nak pergi. Jangan sedih kata. Kerana Ramadan itu bila dia pergi izin Allah tahun depan ada balik. Tapi kamu kena rasa sedih Ramadan datang tapi kamu dah tak ada. Orang Perak kata kamu dah tumpah, dah tak ada. Yang tu yang kamu kena sedih. Oh, tadi tadi, tadi kan Allah seorang lagi pergi ya. Kita nunggu je. Siapa pula lepas ni? Ha. Entah-entah kita, kita tak tahu. Hmm. Orang pula nunggu Dia pula kita gila pula ha, Begitulah Ketiga Aku fikirkan di awal pagi ini Kata Imam Muna Ash-Syafi'i Wazaw jatuh binafakatiha Dan isteri serta nafakat tanggungannya yang ni insya-Allah kot orang tambah meru nafkah bini tak ada masalah lah. Zahir insya-Allah. ada pun jenuh nak makan. Tapi tang nafkah itu insya-Allah lah. Ha nafkah lain mari kita fikir-fikirkan. Apakah isteri itu, tanggungan itu sudah kita beri akan nafakat ilmu Apakah sudah mereka itu Dinasihati, diajari Untuk mencari tuntutan akhirat Dan keperluan akhirat Bagaimana daripada Segi Pentarbiahan kita kepada mereka Itu persoalan besar Sejauh mana isteri itu diajar atau mengantar mereka tempat belajar Untuk mereka selamat dan ti di sisi Allah Itu persoalan besar Nafakat mulut Perut insya Allah selesai orang sini Tak ada masalah Kerana mereka punya kemampuan daripada sudut itu tapi daripada sudut batinnya keperluan keakhiratannya yang itu kena difikirkan. Ya kita sebagai suami barangkali kita start kereta datang masjid sembahyang daripada satu solat kepada satu solat daripada satu tuntutan kepada satu tuntutan Apakah kita pernah sebut kepada bini Marilah sekali kita pergi ke masjid Sama-sama kita ngaji Sama-sama kita dengar kuliah Sama-sama kita baca Quran Kerana kita ni dua-dua sama je Berapa lama kita abai tanggungjawab kita kepada agama Kadang saya seorang suami yang itu pun tak mampu kita sebut. Kerana tahu dah, sebut je mesti kena. Allah. Tuan-tuan, ada benda yang patut biarkan kena di dunia. Asalkan tidak kena di hadapan Allah nanti. Malu di dunia kecil. Malu depan Allah besar. Dan lebih memalukan keempat wal'iyalu biqutiha kata Imam Syafi'i aku fikirkan di awal pagi bagaimana tentang urusan keluarga dan pemakanannya urusan keluarga dan keperluannya yas alu nakamaza yunfiqun mereka bertanya kepadamu tentang apa yang mereka nafkahkan jawablah kul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibnis wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim apa sahaja kebajikan yang kamu buat maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui maka kita selesaikan urusan anak-anak ini keperluan mereka di hari itu bukan sahaja keperluan temolok mereka tapi keperluan diri mereka dunia mereka dan akhirat mereka sebab itu hari ini kita tengok anak pergi sekolah ke tidak apa yang mereka belajar di sekolah apa keperluan mereka solat ke tidak semua benda semua dalam rada pemikiran kita. Jangan hanya dilepaskan makan apa sahaja. Tapi kena fikir mereka tentang urusan-urusan yang terkait dengan keakhiratan mereka. Kerana pundak kita ini tidak terlepas daripada beban itu. Selagi mana kita bergelar seorang bapa.